Kecoh apabila isu konvensyen antarabangsa mengenai penghapusan segala bentuk diskriminasi kaum ICERD dibangkitkan di Dewan Rakyat. Pihak pembangkang meminta apa jaminan kerajaan jika meratifikasi ICERD. Namun, jawapan diberikan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Senator P. Wattamurti, tidak memuaskan hati pihak pembangkang. ICERD, dia ada artikel 22. Artikel 22, kalau ada dispute, ia perlu dibawa dan boleh dibawa pada ICJ. Adakah ini cubaan bila-bila ada reservation untuk mengusahakan supaya artikel 153 ini dijadikan tatapan untuk dikenakan tekanan antarabangsa? Sedangkan ini adalah perkara yang dipersetujui peringkat basic, peringkat yang mengambil kira soal social contract. So saya kira, Yang Berhormat Menteri, you must be honourable in explaining about this. Saya berpendapat, ini pendapat peribadi saya, sebagaimana yang saya nyatakan, perlu dapatkan, nanti, bagi saya jawab dulu. Biar Menteri menjawab dulu. Belum jawab lagi, sudah bangun. Yang Berhormat, Menteri, personal opinion tak boleh ada, Yang Berhormat. Ya, jadi kalau nak jawab soalan tu, tunggulah nanti apa yang di, pendapat yang akan dikemukakan oleh Peguam Negara. That was a second statement. That was a second statement. That was my first statement and I'm sure of that. I'm very sure of that. Don't put words into my mouth. I'm very sure of what I said. Okay, then we will have a real quoted by the news to say that you want it to be ratified. Yes, you won't get the newspaper to make the amendment if at all they made such a statement. Okay. Saya pasti apa yang saya nyatakan. Jangan cuba putarbalikkan apa yang saya katakan. Yang Berhormat cuba putarbalik banyak perkara. No. Artikel 1 dalam kurungan 4 tentang 153. Tak jawab pun lagi. Saya nyatakan. You misled. Dah kita bangun ni. Biar semua tahu yang menteri kita tidak bercakap benar, Yang Pertua. Bangun ni untuk... Ikut peraturan mesyuarat, berikan menteri peluang untuk menjawab. Keadaan tidak terkawal menyebabkan timbalan Speaker Dewan Rakyat Dato' Rashid Hasnun mematikan mikrofon wakil rakyat di dalam Dewan. Kerajaan yang terdahulu telah mendiskriminasi masyarakat India menyebabkan saya...